Hello， 大家好，欢迎大家回到杨兄聊时事。这次啊，我杨兄呢就应大家要求，来到了槟城当地西盟的竞选的造势现场呢，来给大家带来最新的现场的消息。我呢也是很荣幸的，在受到 YB 李凯伦的邀请之下呢，来到了这个大三角或者马枪波蹦的这个选区呢，来看看西盟造势大会到底是怎么样，还有当地的党员还有 YB 的想法，对于选战的看法啦。所以今天呢，我们会采访主要是 YB， 还有这里的支持者，看看大家对于这次的选战有多么大的信心，还有他们在面对绿潮的时候能够怎样解决吧。走 ，Let's go。这次杨兄非常有幸的受到 YB 李凯伦的邀请呢，来到了槟城威省的 N14 麻枪瀑布的选区哦。这里华裔选民呢占超过53%，也算是西盟的强区吧。来到造势的现场，除了是想体验他的气氛之外呢，我也会采访 YB 李凯伦对于周选的看法。更重要的是，我也会采访各族团结政府的支持者呢，他们对于这次周选的意见哦。当然，我这次更有趣的是，我也会采访巫统的支持者，还有伊斯兰党转公正党的支持者呀。哇哦，这觉得很有趣呢，大家就跟随我的脚步一起来看看我在现场访问的情况吧。YB 你好，你好。YB 我想问一下，我想问一下你哦，你觉得绿潮来袭，他们将会拿下，断掉这个西盟的三分之二优势，你觉得可能吗？槟城是不可能啊，因为，你的意思，整个州他要否决掉三分之二，不是说要拿下政权啊？对啊。OK， 这个其实我们看就是说，我们槟城州有40席嘛，所以要拿三分二。就是也要超过他要赢大概十五席这样啦，才能否定那个。所以从我们这15席从那里来，我们要看那个他是讲马来人占多数的，是这个选区。但是15个马来选区呢，也没有说他们能够全部赢完，再加上因为我们的这一个过去一些选区呢，其实我们都是多年来有经营的，明白啊？还有上一次的情况又是不一样，因为这一次我们跟巫统合作啊，所以它的关键在于，跟巫统的这个国政的这个合作呢，它的国政的票会投去哪里，这个也还是一个不定数的，没有说一个很明确的这个他们的取向会还是悬念呢、啊？目前还是悬念，因为还没有投嘛。对，因为2022年去年11月的这个投票的成绩呢，他的这个。那个国政的那些支持者，他在这6-7个月的时候，他们会去哪一个地方？明白。这个还是一个不定数。虽然有一些民调已经在做着，但是也还没有说完全的公开的讲很确定的，就是这些选民呢，之前支持国政的这些选民，是不是会跑去国盟？所以如果就算他是哪一部分，我们讲 OK， 那我们讲他哪超过50%的话，当然他就会对我们不利了。但是我们也相信，就是说因为我们跟巫统有这个合作，在中央团结政府的这个大旗之下呢，我相信巫统的支持者呢，他们也会去分辨到底我们的国家应该走向什么样的一个道路。你目前跟巫统合作有面对什么困难吗？还是巫统支持者不能接受行动党跟巫统合作？这个是需要时间的磨合的，是，所以在这样短短的期间呢，我们的情况就是我们能做的就是说，要跟我们巫统的这些领袖呢走入基层嘛，去我们一起合作办活动，接触他们的。哦，你有参与他们的活动了吗？有，我们都有做一些共同制造了。我们今天是虽然是讲这个人特的哈拉班呐，因为这个区是我们公正党打嘛，或者西盟打，但是我们也有请不同的人过来啊，所以我们有请游党的一起来参加。当然在一些其他的地方呢，比如我们在格马当报呢，我们也有一起合作，一起在刚刚过去的这些开斋节啊、哈吉节啊，我们都有一起办活动了。今天主要是我们是
主要是我们的竞选机关。OK， 当然我们也有请巫统了，我看有应该有一些会来，但是主要的还是我们的这个选举机关的启动的造势大会了、啊、我们的竞选机制的这一个大会。好啊，今天是整个槟城呢，整个槟城，我们公正党13个州议席我们竞选的，我们都同步进行，每个州有各自的州选区，有他各自的这个选，所以这些全部都是这个地方的当地的这个竞选机关，公正党的支持者都在这里。对对对对，好的好的，谢谢 YB， 谢谢你的时间，谢谢，哎，谢谢啊。OK， 我们会先找一个支持者来问一下问题了啊，来跟我一起走。Hello， 半，你想打你的手啊？咱打谁啊？这手，谁啊？在那手上 YouTuber 啦，啊，谁拿到位都玻璃滴滴，你搞个记得。你想打你啊？干么了？是把个台湾玻璃 defend 多几个 majority 打？不嘞，不嘞啊！不嘞，不嘞 ，pasti。Kenapa？ Kenapa？Confident pasal yelah apa yang kita buat sekarang lah. Perdana Menteri kita PMS, Perdana Menteri Anwar Ibrahim, memang dia buat apa yang patut buat. Kamu tak takut tak itu gelombang hijau? Gelombang hijau itu virus saja. Virus saja. Virus. Sanusi. Biarkan Sanusi sendirian. Dia boleh komen, tapi kalau apa yang negatif dia cakap kita abaikan. Okay. Hey. Terima kasih ya. Hey. Kalau so, 大家都对安华政府表现还是非常的有信心的。我们继续问一下其他在党现场的这些支持者好不好？来，努西查克斯卡朗伊杜安强曼伊杜达瑞巴的布拉宾朗哦，每个穆斯蒂拉达巴巴勒布拉宾朗。Sanusi ini bagi saya lah, saya rasa Sanusi ini memang dia just cakap tapi tak ada fakta lah.Dia mungkin auta lebih kot. Tak tahulah itu saya punya ni. Tapi bagi saya yakin Pulau Pinang tak akan diambil alih oleh Sanusi. Okay. Okay, kalau dia cakap, kata satu lagi bab agama Islam ni, kita tengok hari ni kerajaan negeri Pulau Pinang. Peningkatan zakat. Ya, kerajaan okay. negeri, perolehan zakat untuk orang-orang Islam,Hari ini kita tengok lebih daripada tahun-tahun sebelumnya. Oh, lebih banyak. Ya, lebih banyak. Ya. Oh. Jadi saya rasa kerisauan tetap ada sebab pertama sekali kita tengok di bahagian utara. Itu yang ancaman sedikitlah untuk kita sedikit. Tapi orang kata cakap nak ambil tu mustahil lah, ya, mustahil. Tapi dari segi majoriti kerusi dekat dewan nanti itu kalau ni pun mungkin dia boleh dapat bahagian utara satu kerusi mungkinlah kan kita ni ya. Sebab apa yang itu kita nampak mainan isu perkauman ya. Isu ya. Keagamaan Betul. Sebab bagi kita sekarang sensitive ni sensitive isu itu yang kita rasa sikitlah kadang-kadang orang kita ni dengan terutama orang saya sendirilah ya orang Melayu Islam ni kalau kita main isu agama ini ya. Dia cepat terkesan dia itu yang kita di situ sikit jelah tapi saya yakin Pulau Pinang tetap Pakatan Harapan milik Pakatan Harapan ya confident lah saya confident insyaallah I think we believe in the current government nowYou believe in the current government. Why? Could you tell me the reasons that you support this government? I think our leaders are very aware to how to outbid or beat this perikatan. I think they are ready to move bigger, I believe. You think they have a good strategy lah? Right. Better plans and better strategies. And I think the youth now with the multimedia, I think our youngsters will know who to vote.Uncle, 你好，我是一名 YouTuber 啦，能不能了解选战的看法？你对选战的看法？你觉得西门可以拿下保持3/2的优势吗？应该是能啊，槟城。应该是能啊，你不怕绿潮来袭啊？不怕啦，不怕啦，只要我们华人合作咯，应该是能啊。应该是能啊，谢谢你啊。
现场的情况还是很热闹的，而且我们可以看得到，这里的人都很热血的澎湃。虽然讲下雨天打扰大家的情绪，但是大家的政治热情啊，可谓说是非常的澎湃了。再加上我观察到的是，现场呢有华人、马来人、印度人，还是蛮多元民族的一个政治讲座了。所以这是目前的情况啊，不是再看到大家的热情呢，看起来了，应该对他们来讲，他们国盟应该是拿不下2/3的优势了，但是他们都表示了对国盟绿潮的这个担忧啊。我们再继续看怎么样，到最后我们再跟大家分析好不好？Kalau kamu adalah penyokong UMNO betul tak? Ya. Saya senang dengan kerajaan perpaduan hari ini. Saya harap kerajaannya akan berterusan sehingga amat penggal ini lah. Dan boleh terus lagi lah kalau dia punya ini baik, perubahan dia baik. Kita akan sokong ini lah itu. Kena bantulah untuk kemenangan kerajaan perpaduan. Memang kita kena bantulah. Kalau kita tak bantu, kita nak bantu siapa lagi? Kita kena bantu kerajaan perpaduan supaya kerajaan boleh memerintah dengan baiklah. Okeylah, terima kasih tuan. Terima kasih. Okey, terima kasih. Okey, 是说现在的时候啦，巫统还是要支持这个船协政府，毕竟大家在同一条船上了嘛，没有理由要继续纠结过去的事情。好，接下来我们来问一下另外一位哦，他是以前回教党的支持者，他今天竟然支持了公正党啊！我们来问一下这位选民好不好？Salam sejahtera tuan. Yeah. Kamu dulu adalah penyokong PAS ah? Ya, yeah, dulu penyokong PAS lah dulu. Sebab masa saya di kampung lah, sekarang saya dah datang berhijrah di Pulau Pinang, kerja di sini. Dah hampir 30 tahun saya duduk sini. Oh. Ha, sebab umur saya pun dah 50. Saya mai waktu umur 23 tahun. 23 tahun? Ya, yeah, oh. Saya bekerja di sini, di sektor perkilangan. Dan kita pun terdedah kepada luar lah, kerajaan di Pulau Pinang. Betul ke DAP ni jahat tu ya? Sebab sebelum ni... Itu stereotype kan, betul tak? Ya, sebab masa saya berhijrah ke sini, itu zaman gerakan, Kosukun. Ya. Saya tengok selepas Kosukun kalah, DAP ambil alih, masa tu Guaing lah tu ya? Ya, betul. Banyak perubahan. Salah satu contoh macam kebersihan majlis MPSP dulu, MPSP sekarang MBSP. Wah, beza dulu dengan sekarang. Daripada zaman gerakan dengan zaman DAP. Zaman DAP, wah, hari-hari sapu jalan. Okay. Itu perubahan paling ketara, kebersihan, rumput potong. Wah, dari segi itu. Tapi saya tengok sungai, you sendiri tahu Sungai Pinang terkenal dengan sungai yang paling kotor di Malaysia kan? Sekarang mana ada lagi? Sudah improve yang banyak kot Sungai Pinang di Pulau Pinang. Sebab orang Melayu lah, DAP, Cina, Komunis. Betul? Itu kira pemikiran orang Melayu. Pemikiran orang Melayu di kampung-kampung. Sebab mereka kalau adakan ceramah, wah, api-apikan orang Melayu. Bagi orang Melayu takut dengan Cina. Ya, ya. Tapi mereka sendiri pun ada yang bekerja dengan majikan Cina kan, betul tak? Kita patut bersyukur lah berbilang kaun. So, kamu rasa mereka tak akan break to the majority lah perkataan ini di Pulau Pinang? Di Pulau Pinang, saya fikir mustahil lah. Saya yakin lah dapat tahan sebab kita ada kerjasama daripada Barisan Nasional. Kalau kata sokongan daripada Barisan Nasional, tak payah 100% lah. At least 30% sudah 30%. Kita sudah boleh menang. Okay, terima kasih tuan lah. Okay, terima kasih. 这位支持者呢，他对来了槟城之后，他觉得他对这个政府改观了，而且觉得其实行动党没有想象中那么可怕了，所以他是从回教党呢看到了这个局面，他就转向了支持今天的公正党还有槟城的州政府了。好的，今天呢这个公正党的竞选机制的召大会也正式的来到了尾声，我们也有幸采访到了几位非常有趣的这位公正党的支持者啊，还有就是 YB 李凯伦啦。在接下来的周选，他们是认为呢这个周选他们还是可以保住3/2的优势，并且继续执政宾州的，究竟他们所想的跟现实会符合呢？在接下来的几个星期里呢，我会到槟城不同的地方去做街访，带给大家最新的选战资讯，好不好？这期的杨雄聊时事，我们的这个竞选机制，这个
大会呢，采访也来到了尾声，希望带给大家最真实的情况。我还要再次声明哦，我目前是无党籍，我做这个节目主要是让大家了解真实的在地情况，好不好？请大家订阅、点赞和分享出去，因为你们的支持是对我最大的鼓励哦。好，谢谢大家，大家晚安，拜拜。